Oke, sudah check in flight Kuching ke Mukah, naik Twin Otter pukul 10.45 pagi. Ups. Sekarang pukul 9.38 pagi. Borneo to the world. Ya, jom kita tapau. Asal tapau ni. Kita lekat saja. Kita tapau four finger sana untuk bagi wife dengan anak-anak. Okay. Sekarang ada sejam lagi lah. Sejam lagi flight. Aloha Hana. Pak Aloha Hana. Ada Old Town. Mereka ada Four Finger. Kita pergi ke Four Finger. First Four Finger di Kuching. Jom kita take away. Okay, di boarding area sekarang. Tengok sini. Muka 10.45. Okay, R hujung sekali. Selalunya memang must wing ke muka. Hujung sekali R sana lah. Macam biasa, sini ada food court, John Pai, Singapore Chicken Rice, Drinks, Oka dan Chicago 7. Chicago 7 di sini. Tidak ada flight. Oh, sini ada screen TV besar lah. Oh, makin meriah selepas COVID-19. 1 year after COVID-19, keadaan kembali meriah lah. Oh, sini pun ada TV. Boring-boring boleh tengok TV. Oh tu, kapal terbang berlepas. Air Asia. Airbus. Di atas dah. Nice. Ke Kuala Lumpur. Naik Twin Otter, kapal terbang kecil. Let's enjoy the flight. Ramai orang putih ke Mulu katanya mereka ni. Okay, saya Twin Otter sana. Jom, boarding time. Ada ATR. Otter, cuaca okey, mendung sikit cegah. Okay. Saya pergi depan sekali. Tahu macam mana? Mau sit di sebelah kanan supaya saya dapat tengok empat. Kalau sebelah kiri akan tengok Laut Cina Selatan, sebelah kanan dan tengok land lah, land Sarawak. Okay. So, pasir, Twin Otter. Jom. Yeah.
prevent any accidents or opening of the door. Thank you for your attention and have a pleasant flight.
you. Sudah. Decoration Christmas sudah di sana, 40 pasan, just nice. Unik dia airport Mekah ni, kita ada tempat menunggu kereta depan ni. Selalu dia tempat menunggu di bus belakang ni, tempat kita drop off passenger. Di sini dia ada letak ke depan jalan, so siapa lagi tidak sesak lah. So tapi sekarang Mekah tidaklah sesak sangat, tidak ramai penduduk, so memang so far okey lah. In the future maybe amat diperlukan. So inilah airport Mekah. Relax dulu, ambil angin.